sampai terpukau. Sure. Kita macam pemandang ke atas. Itulah, saya lagi lah. Okey, baik. Lagu sebentar tadi, Jatuh Cinta. Okay. Okay. So, dia ada cerita dia. Dia ada cerita dia. Okay. So, cerita dia adalah sebenarnya album ni dah lama dah keluar. Tapi memandangkan sekarang ni dengan teknologi kita, so revival of Kerana Cinta. Album ni Kerana Cinta. So, sekarang ni siapa yang berminat dengan sebab selalu orang tanya bila nak keluar album solo, bila nak keluar lagu solo. So inilah peluangnya sebab sekarang ni dah boleh didapati di semua digital platform. Kerana Cinta Tajuk album ni Kerana Cinta. Tajuk lagu tadi tu Jatuh Cinta. I see. Okay, baik. Kalau kita lihat genre di bawah tu agak macam pop jazz. Sasha mesti selesa bawa genre macam tu. Ya, betul-betul. Okay. Sekarang ni bila muncul dengan Jatuh Cinta, macam mana penerimaan peminat-peminat Sasha sendiri? Sebab memang ramai yang ternanti-nanti Sasha punya kemunculan-kemunculan semula ni. Betul-betul. Alhamdulillah memang sebab saya kira relaunch balik satu hari bulan April, beberapa hari lepas. Dan that's the beauty of digital platform ni, di mana anda berada di bumi ni, anda boleh download. So kawan-kawan daripada UK, daripada betul. South Africa, daripada US dapat download. So memang seronok lah. Kehidupan Sasha sekarang ni macam mana? Adakah Sasha lebih aktif menyanyi ataupun berlakon ke sekarang ni? Perjalanan lah, perancangan. Fokus karier yang terbaru ni. Sebenarnya daripada dulu memang Syah jenis suka cuba macam-macam bidang kalau boleh. So sekarang ni memang buat masa ni concentrate untuk promote Kerana Cinta, Jatuh Cinta dan tengah prepare sebenarnya untuk the next lagu pun tengah buat video clip sebab Jatuh Cinta pun kita ada buat video clip baru juga. So boleh tengok kat YouTube ai. Tapi selain daripada tu Syah buat hosting juga. Kalau yang nak tengok Syah program terbaru boleh tengok kat TVI. Di program Traveller Street. Saya buat program. Ya, saya buat program Travelog di South Africa. Every hari Ahad pukul 2. Minggu ni episod ketiga. Dah episod ketiga dah. Apa je dia tak buat nyanyi, mengacara, berlakon. Alhamdulillah kita lepas ni. Cabang seni ni dah isi semua. Alhamdulillah. Tak ada perancangan ke nak bersatu balik dengan Elite ke? Ada peminat yang tanya. Banyak orang tanya tapi dengan Elite ni sebab semua masing-masing ada career masing-masing, keluarga masing-masing. Dah banyak kali dah ada perbincangan. Tapi kalau boleh sebenarnya ini pun kira macam kita membuat apa menyeru kepada siapa yang macam kalau nak kita memerlukan seseorang yang boleh organisekan ini. Maksudnya sebab di hati tu memang nak buat. Memang nak tapi kalau boleh, kita tak nak buat just satu show je. Kita kalau boleh nak buat roadshow lah. Peminat daripada satu Malaysia, Brunei, semua minta nak tunjuk pilih. So kalau boleh kita buat biar yang besar-besar je macam tu. Tapi kita memerlukan seseorang yang boleh membimbing. Tak, kita perlukan sponsor, organizer, kan, road manager kalau boleh. So it's a benda yang besar lah sebenarnya. Dengan ahli-ahli anggota kumpulan Elite tu memang close lah, sentiasa. Kita ada WhatsApp group, everyday kelompora ada. Maksudnya bukan berpisah di situ lah, memang sentiasa berhubung. Yes, we sisters for life. Sisters for life. Okay. Mereka setuju untuk jelajah tu? Ya, setuju. Cuma rasanya Abby mungkin dia menaik diri daripada dunia entertainment lah. So kita kena respect request dia. Tapi saya, Linda, Azhar, Wati memang masih buat show, masih menerima yalah apa-apa show ke apa itu. Kalau kita lihat nama Elite tu sampai sekarang orang tahu kan. Kira itu mencetuskan fenomena lah. Tanyalah. Tapi apa-apa kita nak mungkin boleh Sasha kongsikan juga kehidupan Sasha sekarang ni bukan saja sebagai penyanyi tapi sebagai ibu juga ya boleh kongsikan di media sosial, boleh kongsikan pada kita. Baru-baru ni banyak yang bertanyakan tentang kehidupan Sasha sebagai Sasha tak suka pakai perkataan the term ibu tunggal. Ibu berdikari. So suka ibu berdikari. Tapi saya selalu bersyukur kerana Allah memberi saya yang cukup. Not more, not less. Dan saya dapat bekerja buat job sana sini sikit-sikit. Tapi at the same time saya dapat concentrate dengan anak saya. Sebab saya very hands on
mother hantar sendiri pergi sekolah, ambil sendiri daripada sekolah. Kalau macam saya kerja, nasib baik saya ada mak saya, dia tolong. So we are a team. I, mak saya dengan anak saya, selalunya kita orang bertiga. Baru-baru ni pun dapat ada ipar baru. Seronoklah kan, lagi bertambah keluarga, betul tak? Okey, okay. Akhir sekali kepada yang sentiasa menyokong Sasha daripada dulu sampailah ketika ini. Apa-apa Sasha nak beri penghargaan kepada peminat semua? Terima kasih banyak kepada peminat Syah yang sentiasa menyokong Syah. Dan bagi mereka yang belum download lagu daripada Crunchyroll, sebab murah je. Satu lagu RM3.90 je. Satu album RM19.90 kot silap. Murah je. So memang the easy listening album tu. So kalau anda belum download, boleh download, ada digital platform. Yang information semua dekat Syah punya social media. Okay. Sasha Saidin. Sasha Saidin. Jangan lupa Instagram, Facebook pun sama. Sasha Saidin. Sama, Saidin. Yeah. Okay, baik. S-A-S-H-A. Banyak orang salah je nama I. S-A-S-H-A. S-Y-A pun ada. S-C-H-A. Macam-macam ejaan dia. Nama pendek je. Sasha. S-A-S-H-A. Saidin. Dia tengok wajah tu, dia ejen moden lah. Wajahnya kan. Sebenarnya nama tu nama Rusia. Dan makna dia very strong. Defender of Mankind. Itulah dia. Okey, baik Sasha, terima kasih banyak.